Jadi ikhwani fillah, matlamat kita di dunia ni sebenarnya untuk mencari akhirat. Sebagaimana yang telah diceritakan oleh Allah dalam surah Al-Qasas ayat 77. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wabtaghi fima ataakum wahuddarul akhirah. Dan carilah apa yang telah diberikan kepada engkau oleh Allah untuk negeri akhirat. Ini adalah nasihat orang beriman kepada Qarun yang diberikan banyak harta dunia. Apakah mesej tersurat yang boleh kita dapat daripada ayat ni? Apa yang Allah nak maksudkan dalam ayat ni? Yang ingin Allah maksudkan dalam ayat ni ialah kita gunakan harta dunia yang Allah bagi kepada kita untuk kita mencapai akhirat, untuk kita mencari akhirat. Kenapa Allah pakai ibtah? Carilah. Sebab Allah nak bagi kita ganjaran yang kekal, iaitu syurga yang kekal abadi, yang di dalamnya bermacam-macam nikmat. Tiada rasa sakit, tiada rasa sedih, tiada rasa takut. Bahkan kita di dalam tu kekal abadi, takkan mati sampai bila-bila. Jadi kena cari. Bagaimana caranya? Kalau kita diberikan harta, kita gunakan harta kita infak fisabilillah. Kalau kita diberikan kesihatan, kita gunakan kesihatan kita menuntut ilmu yang bersumberkan Al-Quran. Kita fahamkan apa yang Allah nak dan apa yang Allah larang dalam Al-Quran. Bila kita dah faham, kita aman apa yang Allah nak dan apa yang Allah larang, kita sebar pula pada orang lain. InsyaAllah, syurga yang kekal milik kita. Ui, seronok dapat syurga yang kekal. Macam-macam nikmat. Kalau macam tu, saya nak berdakwah je lah, non-stop. Tak payah kerja, tak bermanfaat. Jangan, jangan ikhwan ni. Sebab tengok ayat seterusnya Allah cakap apa. Wala tansa nasibaka. Dan jangan kau lupa bahagian kau. Minat dunia, daripada dunia. Yang Allah nak maksudkan pula dalam ayat ni, yang ingin Allah maksudkan pula dalam ayat ni ialah kita tu kalau cari akhirat, jangan kita cari akhirat je sampai kita lupa kerja-kerja kita dekat dunia. Contoh, si Fulan ni dia baru je dapat 1,500 gaji untuk bulan Januari. Dapat je 1,500, dia terus infak semua untuk jalan dakwah. Bila balik rumah, isteri tanya, "Bang, mana nafkah untuk bulan ni?" "Aduh, saya dah bagi semua dah fisabilillah." "Kenapa bagi semua?" "Yelah, nak cari akhirat." Aduh, jangan ikhwan ni, jangan kita timbulkan fikiran begini. Sebab dalam harta kita yang Allah bagi pun masih ada hak-hak untuk orang lain. Jangan kita berlebihan dalam berinfak. Oh, timbul pula pemikiran lain. Tak boleh berlebihan dalam bab akhirat. Kalau macam tu, saya lebihkan dunia. Nak kerja je, pagi, petang, siang, malam. Kalau solat, solat lah. Kalau puasa, puasa. Jangan dekor ni, jangan kita terbalikkan pula. Tapi sebaliknya, kita jadikan akhirat tu matlamat. Tapi macam mana kita nak dapatkan matlamat kita? Kita gunakan dunia yang Allah bagi pada kita.